Terima kasih ya sudi support jangan lupa like and subscribe Nana channel. Love you guys. Dah, jom kita start. Tunggu apa lagi? Wadadah. Hai, Assalamualaikum guys and welcome back to Nana. Okay guys, so untuk video kali ni Nana nak buat unboxing. Sebab tadi kan Nana macam tak tahu ada barang atas nama Nana. Tiba-tiba dapat chat barang sampai. Saya macam, barang apa? Nana tak beli pun. Lepas tu tiba-tiba kita dapat barang tu. Okay, kita tengok bersama mana barangnya. 1, 2. Wow, Dari siapa tak? Dari siapa? Dari siapa saya tak mengetahui. Dari someone lah tapi. Jadi so jom kita unboxing. Okay, jom. Nak juga dari someone. Terima kasih atas orang yang memberi. Moga murah rezeki. So gitu. Tak apa ni sakit. Kita lagi guys. Wow. Kita nak ambil guys. Mana tes? Serius lah. Macam nak kena. Serius lah dapat. Wow. Wow, tengok apa yang tulis. Thank you for your part in our our journey. Thank you. you for dapat kertas. Kita balik. Tak boleh lah. Daripada peminat rahsia. Hope you enjoy this good study. I trust how far you go. So boleh promote You- dah tu. Madina nak jual tak nak? Yang tak ada pula ayat dia ni. You still love me as I... So sweet. Thank you. TV you, Al-Hijrah. guys. Ada kau lagi TV Al-Hijrah. Dengan apa Wow. nanti RTM. Thank you. Dapat kat lucky draw guys. Mana tahu dapat kereta kapal terbang ke apa kan. Dia ada crispy and crunchy. And ada apa ni? Perisa apa ni? Perisa ni original. Ni Korean spicy. Korean spicy. Ni Korean spicy. perisa apa? Ni crispy crunchy. Ni pun crispy crunchy. So ni original, so ni sempena Merdeka kot. Nah, ada banyak guys. Ya, ambil gambar. Kita buka ni. Thank you yang bagi. Sekejap. Kita open semua. Kita buat review ni pula. Memang sejak 2 menjak video Nana memang video review makan ni Muka saya terhalang guys. Muka saya terhalang. Wow, kita dapat banyak guys. Yang 1, 2, 3. Kita 2 game lagi. Okay, so jom kita try untuk open semua. 1, 2, 3. Alright guys, so ada 2 preset, iaitu satu the original and satu lagi the Korean spicy. Okay, this is a pack of combo. Nanti Nana akan beritahu Nani. Dia akan listkan harga dekat sini untuk harga combo. Terima kasih atas orang yang belanja. Mahal tau ni. Setahu Nana satu Dari RM17. Satu RM17. So kalau combo nak tahu berapa. So jom kita test. Mari kita. Jangan banyak-banyak. Tak nak makan. Ni tu penonton nak makan. Okay, so kita nak tengok dulu. Belum tu guys. Kita kena ada air dulu. Macam tu. Okay, so Air revive ya. Tak ada Lipton. baik situ. Oh yeah. Itu tak ada. Ada tapi macam nak revive lah. Malam-malam minum air gas. Memang ni adalah pilihan air minum. Alright. Okay guys, so jom kita try seranggupan dia. Yang mana? Rasa ni dulu. Rasa biasa dulu. Okay, bismillahirrahmanirrahim.
Makan lagi habis. Ambil sini tilak Datuk. Jadi bila ambil makan so yelah. Dapat convo nak. Okay. So kita rasa okay, untuk sabar. So untuk yang original berapa per 10? Dia awak ambil sini tilak. So Oh, 9. Serena. Tapi Serena makan macam tu. Macam tahu lah macam. Ni kan kuih raya. Yelah tahu. Tapi macam mesti tahu kan aku tak minat. Macam tak. Okay, so bagi Mesti Nana tak, ya? bagi Nana boleh lah dalam 7 per 10. Dia punya yang biasa ni. Okay, so kita rasa yang Korean spicy ni mungkin lepas ni boleh cakap Korea juga. Dia sejuk dia, so kita boleh atasi apa banyak mana kita nak balik. Dia ada serbuk ni. Serbuk ni adalah serbuk spicy tu. So kita boleh tentukan lah kita nak pedas ke tak mana. Mungkin kita kena tabur. Tolong jangan viralkan video. Sicah-sicah. Dan macam ni ke? Ataupun kena shake dalam ni guys? Syuk lantak. Syuk. Tak payahlah nanti lah sikit-sikit. Kita try. Tak juga try yang macam. Apa? Cili. Tengok. Pegang lah. Aku nak pegang macam ni pula dah. Sedap lah. Sedap. Boleh tahan lah pedas dia punya ni. Oh, let's lah. Pedas lah. Boleh. Bau. Tak. Okay guys, so sampai sini saja video kita orang. And thank you untuk yang memberi. Alright. So moga murah rezeki. And jumpa di next video. Mungkin video akan datang. And stay tuned. Jangan lupa Subscribe. like dan komen di bawah. Okay. So bye. Assalamualaikum.